Dulu kalau ada masalah je, tak tahu nak minta tolong siapa. Tapi bila adanya Panashop, saya boleh terus hubungi dan berjumpa dengan pemilik kedai. Senang bila adanya Panashop, terasa ada kawan yang sentiasa membantu. Seorang kawan akan sentiasa memberi nasihat yang ikhlas. Kenny cadangkan periuk nasi yang baru IH rendah gula untuk kesihatan yang lebih baik. Ia lebih daripada sekadar sokongan dan kemudahan selepas jualan. Saya rasa lebih tenang bila adanya kawan seperti Kenny. Pakar dan juga pemilik kedai adalah seperti rakan-rakan yang sentiasa ada untuk membantu. Seronok bila Panashop dekat dengan rumah. Senang bila masa saya ada masalah, Kenny sentiasa ada di sana. Di Panashop kawasan saya tahu saya akan ada rakan-rakan yang sentiasa ada untuk menyambut saya. Mereka pun faham keutamaan dan keperluan saya. Mereka selalu ada untuk membantu dan menawarkan nasihat yang jujur dan bukan sekadar untuk menjalankan urus niaga. Wajah dan persekitaran yang mesra sudah biasa bagi kita menjadikan membeli bela produk Panasonic benar-benar menyenangkan. Saya tak lagi risau bila adanya masalah dengan pembelian. Di Panashop, kawan anda sentiasa bersama anda. Tunggu apa lagi? Jom kunjungi Panashop terdekat anda sekarang untuk mengetahui lebih lanjut. Panasonic.